Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi untuk menimba ilmu pengetahuan. Sebab ilmu pengetahuan agama sangat mustahak. Walaupun Nabi selalu mengawali ceramah beliau dengan selawat yang kita bacakan tadi, yang antara lain, barang siapa yang Allah beri hidayah, tak ada siapa yang boleh menyesatkannya, dan barang siapa yang disesatkan oleh Allah, tak ada siapa yang boleh memberinya petunjuk. Kita hadirin dan hadirat, jangan menunggu orang memberi petunjuk. Kitalah yang sepatutnya aktif mencari petunjuk. Cara yang paling tepat mencari petunjuk iaitu senantiasa berusaha pada jalan Allah. Berdasarkan ayat akhir dari surat Al-Ankabut, orang-orang yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, pasti akan kami beri hidayah mereka kepada jalan-jalan kami itu. Al-Ankabut ayat 69 atau ayat akhir dari surah Al-Ankabut. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Barang siapa yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, pasti kami tunjuki mereka jalan-jalan kami itu. Ini memberi isyarat hidayah Allah, Allah akan bagi jika ada usaha. Malah Ustaz pernah sebut, sebagaimana Ustaz ulang lagi tadi dalam kuliah subuh di Bangi, keperluan kita dengan ilmu agama hari ini lebih dari keperluan orang-orang dulu. Atas dua sebab. Sebab pertama, dulu tidak banyak maksiat. Dulu tidak banyak pengaruh-pengaruh yang boleh memesongkan akidah, ibadah dan akhlak. Sudahlah, pencemaran akidah, ibadah dan akhlak kurang zaman dulu. Yang keduanya, ulama zaman itu pula pantang lihat kemungkaran. On the spot ditegur. Besar tak kemungkinan orang zaman dulu, walaupun mereka orang awam, mereka terselamat dari kesesatan karena ada orang tegur.
Hari ini, setuju tak kalau Ustaz katakan pencemaran akidah, ibadah dan akhlak menjadi-jadi? Faktor kedua pula, sudahlah, pengaruh negatif memesongkan akidah, ibadah dan akhlak begitu banyak. Pada masa yang sama, banyak ulama yang membisu. Betul tak orang awam boleh terdedah dalam kesesatan tanpa mereka sadari? Hadirin dan hadirat, itu sebabnya kita ikuti ta'lim. Ta'lim terbagi dua. Kalau guru mengajar agar murid ikuti, namanya ta'limud doa. Ta'limud doa, guru mengajar agar diikuti. Yang kedua, guru mengajar audien supaya audien berhati-hati atau waspada. Namanya ta'limul inzar. Nah, kita sedang membahas bab Mu'tazilah. Satu cabang atau mazhab akidah yang sesat. Kita belajar bab Mu'tazilah untuk kita ikuti atau kita jauhi. Jauhi yang dipanggil ta'limul inzar. Okey, kita telah sebut lima perbandingan antara Ahlus Sunnah dengan Mu'tazilah. Kita dah sebut yang kelima. Hari ini kita sambung yang keenam. Apa lima itu, Ustaz? Pertama, tentang peranan akal. Setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa Mu'tazilah meletakkan akal paling atas mengatasi Quran dan Sunnah? Sama tak dengan Ahlus Sunnah? Tak, Ahlus Sunnah letakkan Quran dan Sunnah mengatasi akal. Perbezaan kedua tentang ahli fatrah, iaitu manusia yang hidup pada zaman kekosongan Rasul. Mu'tazilah kata, siapa di kalangan mereka yang berbuat dosa mesti masuk neraka. Ahlus Sunnah kata tidak. Berdasarkan firman Allah, aku tidak akan azab hamba-hamba kami sehingga kami utus terlebih dahulu rasul-rasul kami pada mereka. Itu sebabnya Ahlus Sunnah meletak orang yang mati di zaman fatrah atau yang mati pada hari ini, yang pada mereka tidak sampai dakwah Islamiah. Umpamanya mereka yang hidup di Eskimo, kutub utara, kutub selatan, di pertengahan Afrika, tak sampai pendakwah Islam pada mereka. Mereka dikatakan Ahlus Sunnah berada di dalam, tolong ikuti, ala masyiatillah. Nasib mereka di akhirat kita serah saja pada Allah. Yang ketiga, Mu'tazilah kata Allah tidak ada sifat. Kita Ahlus Sunnah percaya tak Allah ada sifat? Ya. Zat Allah satu, tetapi sifat Allah banyak. Dia Maha Pengasih, Dia Maha Penyayang, Dia Maha Pengampun, Dia Maha Berkuasa. Dalam setiap nama Allah tersirat di dalamnya sifat Allah. Mu'tazilah kata tidak. Allah tidak ada sifat. Sebab bila Allah ada zat, pada masa yang sama juga ada sifat, maknanya Allah berbilang-bilang. Nah, kita tidak. Okey, yang keempat, Al-Quran. Mu'tazilah mendakwa Quran adalah makhluk. Ahlus Sunnah wal Jamaah pula mengatakan Quran bukan makhluk. Bila ditanya balik, mengapa Quran bukan makhluk? Karena ia kalamullah. Mengapa kalamullah bukan makhluk? Sebab kalamullah sifat bagi Allah. Boleh faham? Walaupun ini pengulangan, tapi Ustaz rasa perlu. Betul tak? Mudah-mudahan tidak membosankan. Tak ya? Okey. Alhamdulillah. Apalagi Ustaz tengok ada student baru hari ini. Taruhlah, ini khas untuk student baru.
Hadirin dan hadirat yang kelima, yang terakhir. Pelaku dosa besar. Menurut Mu'tazilah, mereka mesti dihukum di akhirat nanti. Alasan mereka, karena Allah dah janji. Karena Allah dah janji, siapa minum arak, berzina, berjudi, mereka akan diazab. Ahlus Sunnah wal Jamaah berpendapat begitu atau tidak? Tidak. Malah menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, walaupun penjudi, penzina, peminum arak mati tak sempat tobat, mereka masih lagi ada kemungkinan diampuni oleh Allah. Sebab dosa-dosa itu bukan syirik. Yang Allah tidak ampun hanya syirik saja. Betul tak? Okey. Nah, sekarang kita masuk pelajaran baru. Lihat muka surat 114. Perbezaan keenam Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan Mu'tazilah. Allah tidak dapat dilihat. Hadirin dan hadirat, menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, Allah dapat dilihat atau tidak dapat dilihat? Percaya tak atau setuju tak kalau Ustaz katakan perlu perincian? Betul tak? Di dunia tak boleh lihat. Tapi kebarangkalian melihat Allah di akhirat, khasnya penghuni syurga, mungkin tak? Nah, itu namanya ummatan wasata. Umat Nabi Muhammad, umat pertengahan, pertengahan dengan makna adil. Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Yes, tidak boleh dilihat itu jika di dunia, tapi Allah boleh dilihat di akhirat nanti bagi orang yang Allah kehendaki. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, bagi orang-orang yang beriman, al-husna dengan makna al-jannah wa ziyadah dan tambahan. Bagi orang-orang yang beriman di akhirat nanti, al-husna dengan makna al-jannah, apa dia? Syurga. Wa ziyadah dan tambahan. Apa makna tambahan di situ? Dapat melihat Allah. Mungkin terbayang pada kita, kalau dah dapat syurga, apalagi yang kita perlu, Ustaz? Ada tak? Ada. Iaitu melihat Allah. Melihat Allah dalam keyakinan kita adalah kemuncak nikmat dalam syurga. Sebab ketika Allah menampakkan wajahnya dalam syurga, semua penghuni syurga terdongak melihat wajah Allah. Semua makanan, minuman, pasangan dan hiburan mereka leka. Dah tak ingat lagi. Macam istilah kita, macam matanya tidak berkedip melihat. Setelah Allah menghilang ghaib, baru mereka sibuk balik dengan nikmat dalam syurga. Riwayat ini disimpulkan oleh ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah bahawa melihat wajah Allah adalah kemuncak semua nikmat dalam syurga. Kita berdoa mudah-mudahan, ya Allah, masukkanlah kami ke dalam syurga dan masukkan kami ke dalam golongan yang layak melihat wajah-Mu. Amin ya rabbal alamin. Kata Mu'tazilah, sama ada di dunia atau di akhirat, tak mungkin dapat melihat Allah. Beza tak? Beza. Kita tidak. Memang tak mungkin. Coba lihat, siapalah kita berbanding ulul azmi. Nabi Musa, betul tak? Pingsan melihat nur Allah. Nabi Muhammad ketika Mi'raj nampak tak Allah? Atau hanya nur? Nur saja. Okey. Ustaz ulang.
Yang keenam, perbezaan Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan Ahlus Sunnah dengan Mu'tazilah. Menurut Mu'tazilah, mereka berkeyakinan bahawa Allah tidak dapat dilihat walaupun di dalam syurga. Beza tak? Beza. Karena itu, bermakna Allah bertempat di dalam syurga atau dimanapun dia dapat dilihat. Hadirin dan hadirat, bertitik tolak daripada pemahaman inilah yang Mu'tazilah tak setuju jika Allah dikatakan di langit. Sebab bila Allah dapat dilihat dalam syurga, kata mereka itu bermakna Allah bertempat. Sedangkan kita pula bertempat di atas muka bumi. Bila Allah bertempat dalam syurga, kita bertempat, bermakna kita telah menyamakan Allah dengan makhluk. Atas dasar itu, kata mereka, kita tidak boleh lihat Allah di syurga. Prinsip yang sama mereka gunakan istilah. Kalau Allah katakan Allah di langit dalam Al-Quran, kalau Nabi katakan Allah di langit dalam hadis yang sahih, mereka tolak Quran, mereka tolak hadis karena akal kata jika Allah di langit sedangkan kita di bumi, bermakna kita sama-sama bertempat. Bila sama-sama bertempat, bermakna kita menyamakan Allah dengan makhluk. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi fahaman Mu'tazilah bila ditanya di mana Allah, jawabnya bila ditanya kepada Mu'tazilah di mana Allah, di langit ke atau di mana-mana? Bukankah itu pandangan banyak masyarakat Islam di Nusantara yang mendakwa mazhab Asy'ariyah Mu'tazilah tanpa disadari? Bukan, wahdatul wujud itu Allah berada di semua makhluk. Allah menyatu dengan semua makhluk. Itu lagi teruk. Lebih teruk daripada Nasrani Kristian. Nasrani betul tak mendakwa unsur Allah hanya ada dalam diri Isa? Wahdatul wujud, dalam semua diri ada Allah. Mu'tazilah bukan wahdatul wujud. Mu'tazilah tak mau mengatakan Allah di langit. Ustaz pernah sebut, Firaun pernah tak arahkan Haman, orang kuatnya, agar membina bangunan tinggi pencakar langit? Disebut tak apa motifnya? Supaya dapat melihat Tuhan Musa. Kemudian apa komennya pada bahagian akhir ayat? Aku kira Musa berbohong saja. Ayat itu memberi isyarat Firaun pernah tak dimaklumkan oleh Musa bahawa Allah di langit. Atas dasar itu, dia berfirman, dia berkata, kata Allah dalam firman-Nya, Ya Haman ibni li sarhan. Wahai Haman, binakan untukku satu bangunan tinggi pencakar langit supaya aku boleh lihat Tuhan Musa. Kemudian komennya bahagian akhir, aku kira Musa itu bohong saja. Apa komen ulama akidah? Masih ingat? Atau dah lupa? Siapa yang tidak percaya Allah di langit sama dengan akidah Firaun. Hadirin dan hadirat, pada penghujung buku Akidah 2, ketika menyebut Allah di langit, di antara dalil akal, dalil fitrah, naluri, kita bila memohon mengangkat tangan tak? Ke arah mana?
rupanya bukan hanya manusia. Dalam satu riwayat, Nabi Sulaiman jumpa semut yang sedang menelentang. Tahu dah ceritanya? Atau masih belum ingat? Sulaiman faham tak bahasa binatang? Semut, apa kau buat tu? Menelentang. Aku berdoa pada Allah agar turun hujan. Sulaiman kata, masuklah kamu ke sarangmu, biar kami yang memohon pada Allah. Komen ulama akidah, semut pun faham yang Allah itu di langit. Manusia tak percayakan lebih teruk dari semut. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Di antara imam Mu'tazilah yang bernama Zamakhsyari, wafat tahun 528 Hijrah, di dalam tafsirnya, Tafsir Al-Kasyaf juzuk 1 halaman 179 berkata, siapa yang beriktikad bahawa Allah dapat dilihat walaupun dalam syurga, maka kafirlah dia. Lihat, tentang Allah dapat dilihat dalam syurga, Zamakhsyari kata, siapa yang berkeyakinan Allah dapat dilihat walau dalam syurga, maka dia kafir. Selain daripada berpandukan akal, mereka juga menguatkan pandangan mereka berdasarkan firman Allah. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Dia tidak dapat dicapai oleh penglihatan mata, sedangkan dia dapat melihat segala penglihatan itu, dan dialah yang maha halus lagi maha mengetahui. Kata mereka, semua pandangan tidak dapat melihat Allah. Dari ayat ini mereka berkesimpulan Allah tak boleh dilihat. Padahal ada tak perinciannya? Ada. Tak dapat, Allah tak dapat dilihat di mana? Di dunia. Tapi di akhirat Allah boleh tak dilihat jika Allah berkehendak? Ayat Quran sungguh banyak menyebut. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam juga ada menyebut. Mengapa mereka berkeyakinan demikian? Karena yang menjadi rujukan atau referensi pertama bagi mereka nas atau akal. Akal. Kalau itu saja, dia akan jadi macam itu. Kita patut ikut Abu Bakar As-Siddiq. Apa makna As-Siddiq? Membenarkan apa? Apa kata Allah, apa kata Rasul? Walaupun menurut logik, Isra' Mi'raj itu kan macam tidak logik. Berangkat habis Isyak, balik sebelum subuh malam yang sama. Perjalanan bukan hanya Mekah Palestin, yang zaman itu ulang balik 28 hari. 14 pergi, 14 hari balik dengan mengendarai onta yang paling laju. Ini belum lagi naik langit pertama, kedua, ulang alik 9 kali pula minta penurunan salat dari 50 waktu jadi 5 waktu. Itu semua berlaku antara Isyak tu subuh. Atas dasar itu Abu Bakar mendapat gelaran As-Siddiq, orang yang membenarkan apa saja.
sebabnya Ustaz pernah singgung minggu lalu, kepercayaan kita pada zaman moden ini, ketika bermunculan teknologi moden, membuat kita percaya kepada kalamullah, kalamur Rasul sepatutnya lebih berbanding orang dulu. Orang dulu di zaman Abu Bakar barangkali bila dikatakan ada besi atau aluminium yang boleh terbang, langsung dikatakan anta majnun. Kamu dah sewel. Betul tak hari ini tidak mustahil lagi? Malah ada roket yang boleh menembus ruang ke angkasa. Hari ini dengan ada CCTV, tak ada orang boleh menafikan. CCTV menyebut, wahai bibi, yang kamu dah belasah anakku. Bibi tak boleh cakap apa-apa. CCTV bikinan manusia, macam mana CCTV di sisi Allah, bikinan Allah di padang mahsyar. Betul tak semua ini sedang direkod? Sepatutnya membuat kita semakin yakin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Cuma Ustaz pernah diajar oleh satu orang yang lama duduk di Mekah. Bila awak dalam keadaan terdesak, orang yang ingin memukul, menyiksa, mendera, membunuh kamu sedang mengejarmu, baca ayat ini. Niscaya dia tidak akan dapat melihat kamu. Ini sebagai tambahan selain ayat custom. Tapi yang mengajar ustaz itu beritahu, bila dah sampai ke destinasi, baca surat Al-Fatihah. Buka balik. Sebab nanti semua orang tak nampak kamu. Allahu Akbar. Dan ustaz dapat ilmu baru lagi. Seminggu yang lalu jumpa kawan, Ustaz, macam tak percaya mukjizatnya Quran. Saya main golf, tertinggal di bilik air Rolex. Ada satu hamba Allah ajar saya baca ayat itu. Baca 100 kali sebelum tidur. Sebulan kemudian Ustaz, orang call, suruh ambil jam Rolex yang dia jumpa. Itu minggu depan. Tak boleh absent minggu depan, baru beritahu. Cuti ya? Oh, kita nak cuti minggu depan. 2 minggu lagi lah. Tak jalan juga. Surat Al-Kahfi, kalau tidak salah ayat 23. Surat apa? Al-Kahfi, iaitu apabila kamu memasuki kebunmu, hendaklah kamu sebut Masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Maksud Ustaz ayat 35. Minta maaf. Yang lebih tepat itu adalah
ayat 39. Tolong ikuti. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma syaa Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Dia mengandung kisah zaman dulu ada dua orang, satu kaya, satu miskin. Yang kaya ini kafir. Dia ada banyak kebun. Dia bangga dengan kebunnya yang subur dan luas. Berbangga-bangga kepada rakannya yang beriman, yang kebunnya kecil. Setiap dia masuk kebunnya yang kafir ni, dia hanya kata, aku kira kebunku ini tidak akan musnah buat selama-lamanya. Lalu kawannya yang beriman berkata, mengapa engkau ketika masuk kebunmu tidak mengatakan Masya Allah, ini semua adalah atas kehendak Allah, la haula wa la quwata illa billah, tidak ada kuasa, tidak ada daya dan kekuatan kecuali dengan izin Allah. Ini ayat ini nih. Ayat 39 ini. Iza khalta qulta ma sya Allah la haula wa la quwata illa billah. Ayat berapa tadi? 39. Tolong ulang sekali lagi. Walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sya Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malau wa walada. Baca 100 kali sebelum tidur malam, insya-Allah. Sejak dia amalkan itu tak bosan-bosan memohon agar dikembalikan. Tiba-tiba ada orang call, saya jumpa awak punya jam. Maksudnya orang call ni di kaunternya golf club. Orang itu kembalikan. Cuma herannya, mengapa setelah sebulan? Itulah maksudnya ayat itu cukup power. Tergerak hati orang itu untuk, barangkali dia rasa gelisah dan bagaimana. Wallahu alam. Lah kita belajar cari barang. Betul tak Al-Quran ini power? Ya. Kalau kita pandai menggunakannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita sedang bercakap tentang keyakinan Mu'tazilah bahawa Allah boleh atau tidak boleh dilihat. Boleh atau tidak boleh dilihat menurut Mu'tazilah? Tak boleh, dunia dan akhirat. Sedangkan Ahlus Sunnah wal Jamaah pula berpendapat, mereka berkeyakinan bahawa Allah Subhanahu wa taala memang tidak dapat dilihat di dunia, walaupun mereka bertaraf nabi atau rasul ataupun lebih tinggi daripada itu para ulul azmi. Malahan menurut keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga tidak melihat Allah ketika baginda menghadap Allah pada malam Isra' dan Mi'raj. Namun demikian mereka berkeyakinan bahawa orang-orang yang beriman kelak di dalam syurga akan dapat melihat Allah. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Sungguh banyak ayat Al-Quran dan hadis yang menyokong pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Antara lain ayat 22 dan 23 dari surat Al-Qiyamah, yang artinya wajah-wajah orang-orang mukmin pada hari itu berseri-seri kepada Tuhannya mereka melihat. Kepada Tuhannya mereka melihat.
Surat apa? Surat Al-Qiyamah, iaitu surah 75 ayat yang ke 23. Tolong ikuti. Wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nazirah. Wajah orang-orang mukmin pada hari itu berseri-seri ila rabbiha, kepada Tuhannya, nazirah, mereka memandang. Ayat Quran. Betul tak kandungan ayat Quran kita tak boleh ragu? Ragu kafir. Mengapa Mu'tazilah terlepas pandang dengan ayat ini? Betul tak? Karena terlalu mendewa-dewakan akal. Sampai begitu jelas pun mereka tak ambil kira. Begitu juga ayat 44 dari surat Al-Ahzab. Sila lihat Al-Ahzab, iaitu surah 33 ayat 44. Cuba kita tengok apa pula kata Allah Azza wa Jalla, ayat 44 surat Al-Ahzab. Tolong ikuti. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wa'adda lahum ajran karima. Salam penghormatan kepada mereka, yakni orang-orang mukmin itu, pada hari mereka menemuinya, ialah salam, dan dia menyediakan pahala yang mulia bagi mereka. Nah, ayat ini termasuk juga ayat yang tidak kita sebut di sini, surat Yasin. Tolong ikuti. Salamun qawlam min rabbir rahim. Salam atau selamat sejahtera, ucapan dari Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Pengampun. Iaitu tafsirannya, bila kita lihat tafsirannya, ketika orang-orang dalam syurga sedang enjoy dengan nikmat dalam syurga, tiba-tiba cahaya datang dari atas, lalu mereka mendongak. Begitu mendongak, apa yang mereka lihat? Wajah Allah. Lalu Allah memberi salam. Assalamualaikum ya ahlal jannah. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian, wahai penghuni syurga. Lalu penghuni syurga pun menjawab, dan mereka tidak berkedip melihat wajahnya Allah karena sangat cantik, sehingga lupa dengan nikmat yang ada di dalam syurga. Itu juga dalil. Sungguh banyak hadis pula riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim yang artinya sesungguhnya kamu akan melihat Tuhanmu senyata-nyatanya. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Jadi kesimpulannya bahwasanya beberapa orang bertanya, "Ya Rasulullah, apakah kita dapat melihat Allah di akhirat?" Maka baginda menjawab, "Adakah matamu rosak jika kamu melihat matahari tanpa dilindungi awan?" Mereka menjawab, "Tidak, ya Rasulullah." Lalu baginda bersabda, "Begitulah kamu melihat Tuhanmu nanti." Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Sahih tak? Ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas menegaskan dengan jelas
bahawa melihat Allah di akhirat adalah sesuatu yang boleh berlaku, bukan sebagaimana dakwaan Mu'tazilah yang lebih mengutamakan akal daripada nas-nas atau dalil-dalil daripada Al-Quran dan Al-Hadis. Adapun firman Allah yang dijadikan hujah oleh Mu'tazilah, yaitu ayat 103 surat Al-An'am, bahawa penglihatan makhluk tidak akan dapat melihat Allah. Di dalam ayat tersebut Allah menafikan al-idrak. Tolong ikuti, al-idrak, yang artinya melihat dengan mengetahui hakikatnya. Melihat sambil mengetahui hakikat sesuatu. Bahasa Arab itu namanya idrak. Dan Allah tidak menafikan an-nazar, yang artinya melihat dengan mata tetapi tidak mengetahui hakikat Allah. Yang mampu kita lakukan nazar atau idrak. Yang kita mampu lakukan nazar atau idrak. Nazar. Hadirin dan hadirat, kita melihat sesuatu tapi kita tidak tahu hakikat sesuatu. Itu namanya idrak. Ustaz buat contoh. Kita tahu tak akan adanya kiamat? Kita tahu tak akan adanya hari pembalasan? Kita tahu tak akan adanya Lailatul Qadar? Pengetahuan itu namanya idrak. Betul tak kita hanya setakat tahu tapi hakikat hari pembalasan tak tahu? Hakikat Siratal Mustaqim kita tak tahu. Hakikat Lailatul Qadar kita tak tahu. Itu sebabnya pertanyaan terhadap Lailatul Qadar, wa ma adraka ma Lailatul Qadar, tahukah kamu secara idrak Lailatul Qadar itu? Wa ma adraka mal qari'ah, tahukah kamu secara hakiki apa itu qari'ah, kiamat? Pertanyaan macam itu Allah tanya dengan idrak. Kita tahu tapi kita tak tahu hakikatnya. Nah, kalaulah kiamat, hari pembalasan, semuanya itu makhluk Allah. Kita tahu tak akan adanya roh? Tahu tak? Tapi kita tahu tak hakikat roh? Tak, itu namanya idrak. Lihat, terhadap makhluk Allah saja ada yang kita tidak tahu hakikatnya. Apalagi terhadap Allah Azza wa Jalla. Lagilah kita tak tahu hakikatnya. Boleh faham? Itu sebabnya di dalam ayat tadi, pada hari kiamat wajah-wajah mereka berseri-seri. Coba lihat apa sambungannya. Tolong ikuti. Ila rabbiha nazirah, kepada Tuhannya mereka nazirah. Nazar. Nazar dengan makna apa? Melihat sesuatu tapi tidak tahu hakikat sesuatu itu. Yang dinafikan dalam ayat 103 An-Nisa tadi, la tudrikuhul absar, semua mata-mata tidak dapat idrak terhadap Allah. Mengetahui hakikat Allah itu yang tak mampu. Tapi melihat Allah dengan mata kasar, boleh lihat tak? Boleh lihat tak? Jangankan melihat Allah. Kalau Nabi tadi ditanya, ya Rasulullah, kita boleh melihat Allah nanti di akhirat? Allah kata, boleh.
Macam mana ya Rasulullah? Rasul tanya, kamu mampu tak lihat matahari? Mampu. Coba lihat, melihat matahari saja namanya nazirah atau idrak. Dapat melihat matahari, tapi hakikat matahari kan kita tak tahu. Betul tak? Macam mana matahari, kita tak mampu membahas secara hakiki. Betul tak? Matahari itu adalah makhluk. Betul tak? Makhluk saja kita hanya mampu melihat tapi tak tahu hakikatnya, apatah lagi creator, Al-Khaliq yang mencipta dia. Lagilah tak mampu. Tapi melihatnya dalam bentuk nazar, boleh tak? Boleh tak? Itu sebabnya ayat berbunyi ila rabbiha nazirah. Nazirah maknanya melihat dengan mata kasar. Sedangkan kita tak tahu tentang hakikat Allah. Boleh faham maksudnya? Ada beza tak idrak dengan nazirah? Beza. Allah berfirman pada ayat 85 surat Al-Isra tentang roh. Tolong ikuti. Yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Mereka bertanya kepadamu, hai Muhammad, tentang roh. Jawab saja, roh urusan Tuhanku. Sebab mu tidak diberi oleh Allah ilmu kecuali sikit sangat. Kita percaya tak adanya roh? Tapi kita tidak dapat lihat roh. Apalagi sampai mengkaji hakikat roh. Coba perbandingan ini lagi cantik. Kita percaya tak akan adanya Allah? Percaya tak? Adanya Allah sama tak dengan adanya roh? Tak boleh jawab. Tak berani jawab. Mesti tak sama. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tak serupa dengan apapun juga. Roh lain, Allah lain. Cuma dari sudut persamaan, sama-sama ghaib. Betul tak? Mereka bertanya kepadamu tentang roh. Jawab, Muhammad, roh urusan Tuhanmu, padahal roh makhluk. Dia ghaib. Allah pula maha ghaib. Hakikat roh saja tak mampu dicari, apalagi nak mencari hakikat Allah. Boleh faham maksud saya? Nak beri satu gambaran begitu halus makna idrak, bukan nazar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itulah hikmahnya, wallahu a'lam. Allah tidak menggunakan ungkapan di dalam ayat di atas la tanzuruhul absar, tetapi dengan ungkapan la tudrikuhul absar. Lihat, Allah tidak menggunakan mata-matamu tidak boleh melihat Allah, tetapi kamu tidak dapat idrak Allah. Bukan tudrik, tapi tanzur. Oleh itu, kita boleh melihat Allah tanpa mengetahui hakikatnya. Sedangkan matahari hanya makhluk Allah, dapat kita lihat setiap hari, tetapi kita tidak mampu mengetahui hakikat matahari. Betul tak? Bagaimana kita hendak mengetahui hakikat atau zat yang menciptanya? Tentu lebih mustahil lagi. Ini tentang kupasan perbezaan Ahlus Sunnah dengan Mu'tazilah dalam bab apa tadi? Allah boleh dilihat atau tidak di akhirat. Mu'tazilah kata sama sekali tak boleh dilihat. Sedangkan kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, ada tak perinciannya? Tak boleh dilihat Allah di dunia, tapi di akhirat
memungkinkan bagi orang yang Allah kehendaki. Okey, yang ketujuh, Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu'tazilah mereka tidak percaya Nabi Muhammad telah mi'raj ke langit menemui Allah untuk menjemput kewajiban salat. Mereka hanya mempercayai Nabi sallallahu alaihi wasallam telah Isra dengan makna berjalan malam dari Masjidil Haram di Mekah dan Masjidil Aqsa di Palestin. Menurut mereka peristiwa Mi'raj tidak rasional dan tidak masuk akal. Hadirin dan hadirat, Ustaz tidak pasti macam mana agaknya pandangan Mu'tazilah terhadap Abu Bakar. Boleh faham? Ada kaitan Isra Mi'raj tak? Abu Bakar dapat gelaran As-Siddiq, ada kaitan tak Isra Mi'raj? Kalau ditanya apa pandangan Syiah terhadap Abu Bakar, kita boleh jawab. Betul tak? Menurut kacamata Syiah, Abu Bakar macam Firaun. Umar bagikan Haman. Kita tak dapat berita Mu'tazilah memandang Abu Bakar ni macam mana. Kalau mereka beriman pada Abu Bakar yang pernah mendapat gelaran As-Siddiq, mereka mesti percaya. Hadirin dan hadirat, betul tak peristiwa Mi'raj adalah lebih hebat lagi sekedar Mi'raj? Ada beza ke Isra dengan Mi'raj? Ada beza ke? Isra perjalanan Mekah ke Palestin, horizontal, dari bumi ke bumi. Tapi vertikal ke atas ini Mi'raj. Betul tak jarak Mi'raj dari Masjidil Aqsa menemui Allah di atas Sidratul Muntaha setelah melalui 7 lapis langit adalah jauh lebih jauh? Betul tak? Adalah lebih jauh. Kata Mu'tazilah, Isra yes, Mi'raj no. Kita Ahlus Sunnah, Isra Mi'raj yes. Jangan pula no dua-dua. Lebih teruk dari Mu'tazilah. Hadirin dan hadirat, kata ulama tafsir, orang yang mendapat gelaran As-Siddiq, kedudukannya betul-betul di bawah tahap Nabi. Abu Bakar As-Siddiq disebut 2 kali dalam Al-Quran secara tersirat. Kali pertama ketika Allah explain tentang Siratal Mustaqim. Masih ingat? Tunjuki kami jalan yang lurus. Siapa yang telah dapat jalan yang lurus? Orang-orang yang telah Allah beri mereka nikmat. Iaitu ayat setelahnya, Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan yang lurus adalah jalan orang-orang yang telah engkau beri mereka nikmat. Siapa yang telah mendapat nikmat dari Allah, perjalanan mereka lah jalan yang lurus. Allah explain lagi ayat 69 An-Nisa. Faulaika ma'al ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin, lagi wasyuhada was-salihin. Orang yang telah mendapat nikmat Allah itu ialah para nabi, para siddiqin, syuhada dan salihin. Betul tak siddiqin mengiringi nabiin? Abu Bakar confirm dapat gelaran As-Siddiq. Oleh sebab itu, menurut kita pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, wajar tak Abu Bakar sebagai khalifah pertama Rasulullah? Yes. Isyarat kedua, ketika pergi hijrah, Nabi didampingi oleh siapa? Masuk dalam Gua Thur, bukan Gua Hira, Gua Thur. Sembunyi dari kejaran orang-orang kafir yang akan membunuh.
Orang-orang kafir sudah berdekatan dengan pintu gua. Abu Bakar gemetar takut Rasulullah dibunuh. Lalu Rasulullah sebut pada Abu Bakar, la tahzan, innallaha ma'ana. Jangan sedih, Allah bersama kita. Ayat itu berbunyi, ingatlah ketika kamu berdua dengan sahabatmu. Lalu ingatlah ketika kamu berdua dengan sahabatmu di dalam gua. Lalu kamu berkata kepadanya, jangan sedih, Allah bersama kita. Siapa sahabatnya dalam gua itu? Sejarah tak boleh dinafikan. Betul tak? Setakat ini ada tak yang mengatakan selain Abu Bakar bersama Rasul? Tak ada. Abu Bakar sahaja. Betul tak itu memberi isyarat Abu Bakar lagi? Jadi berbalik kepada pandangan Mu'tazilah. Mereka percaya tak terhadap adanya Isra? Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa namanya Isra. Tapi mereka menolak Mi'raj dengan alasan tidak logik. Hadirin dan hadirat, adapun pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Minta maaf, Ustaz lupa tak baca. WB 5904H menghalang parkir, ada motorkar akan keluar. WB 5904H, tolong bantu. Hadirin dan hadirat, Ahlus Sunnah wal Jamaah pula berpendapat, mereka meyakini bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan hanya Isra tetapi juga Mi'raj. Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan tentang Mi'raj dengan begitu jelas di dalam firman-Nya. Surat An-Najmi ayat 13 hingga 16. Dan sesungguhnya Muhammad telah melihat Jibril itu dalam rupanya yang asli pada waktu yang lain, yaitu di Sidratul Muntaha. Di dekatnya ada syurga tempat tinggal. Muhammad melihat Jibril ketika Sidratul Muntaha diliputi oleh sesuatu yang meliputinya. Menurut Syekh Abdul Rahman As-Sa'di di dalam tafsirnya Kalam Al-Mannan halaman 761, yang dimaksudkan dengan Sidratul Muntaha di dalam ayat di atas ialah pohon yang sangat besar di atas langit yang ketujuh. Maknanya Sidratul Muntaha itu di atas langit yang keberapa? Ketujuh, yang paling atas. Ayat ini menjelaskan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam benar-benar telah mi'raj ke langit. Di atas Sidratul Muntaha itulah baginda melihat Jibril dalam bentuknya yang asli. Dan kisah Mi'raj ini juga terdapat di dalam hadis-hadis yang sahih diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Jadi kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, ayat ada sebut, hadis ada sebut, sahih pula, kita percaya tak? Macam mana itu jangan bahas. Yang ke-8, Arash dan kursi Allah. Arash dan kursi Allah. Menurut Mu'tazilah, mereka juga tidak percaya adanya arash dan kursi Allah. Dengan nada mencemoh, mereka bertanya, di mana letaknya kursi Allah sedangkan besarnya saja seluas langit dan bumi? Dia perli. Kalau ia di langit, mengapa tidak jatuh? Mereka mendakwa bahawa arash Allah dan kursi Allah hanyalah khayalan belaka. Allahu Akbar. Jangan heran. Salah seorang ulama terkenal juga di Malaysia pernah mendakwa Siratal Mustaqim itu khayalan saja.
sehingga dapat teguran dari Jakim, baru mengaku. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, as-su'alu haq. Tolong ikuti. Wal hisabu haq. Wal jannatu haq. Wan naru haq. Was siratu haq. Soal mukar wa nakir dalam kubur haq. Apa makna haq? Betul, benar. Syurga haq, neraka haq, hari berhisab haq, siratal mustaqim haq. Siapa kata khayalan? Tak tahu nak cakap macam mana. Betul tak? Kita percaya tak adanya siratal mustaqim? Macam mana besarnya, luasnya, panjangnya, jangan bahas. Itu saja. Nah, Mu'tazilah kata Mi'raj itu khayalan sahaja. Ini boleh membawa kepada kufur. Imam Mu'tazilah Zamakhsyari berkata di dalam tafsirnya Al-Kasyaf dengan nada menghina belaka, berkata, kursi Allah tidak akan termuat dalam langit dan bumi. Maka di mana letaknya? Itu hanya gambaran kebesaran Allah dan hanya khayalan semata-mata. Tidak ada kursi, tidak ada duduk, dan tidak ada orang yang duduk di atasnya. Mu'tazilah adalah golongan yang percaya kepada Al-Quran, akan tetapi mereka telah merubah arti arash dengan arti kerajaan. Sedangkan kursi pula mereka artikan dengan pengetahuan. Boleh tak dengan mana lain, dengan kata lain mereka takwilkan? Yes. Sedangkan kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah yang cenderung dengan aliran salaf, kita katakan semua firman Allah atau sifat Allah kita perlu terjemahkan secara hakiki. Kalau Allah menyebut dalam Quran bahawa dia bersemayam sebanyak 7 ayat, kita percaya tak Allah bersemayam? Mengapa kita yakin Allah bersemayam? Karena Allah beritahu. Bagaimana Allah bersemayam kita tahu tak? Mengapa tak tahu? Karena yang itu tu Allah tidak beritahu. Senang saja. Pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah punya pandangan begini. Mereka yakin bahawa kursi Allah itu wujud. Allah SWT sendiri yang menjelaskan kepada bahawa kursinya seluas langit dan bumi. Ayatul Kursi Al-Baqarah 255, tolong ikuti. Wasi'a kursiyuhus samawati wal ard. Kursi Allah meliputi langit dan bumi. Oleh itu kita wajib yakin kursi Allah wujud dan kita tidak wajib mengetahui hakikatnya. Allah Subhanahu Wa Taala membantah dakwaan Mu'tazilah. Kalau kursi Allah diartikan dengan ilmu Allah atau pengetahuan Allah, maka berdasarkan ayat di atas berarti ilmu Allah hanya meliputi langit dan bumi saja. Boleh faham? Ustaz tidak nafikan. Dalam istilah orang moden hari ini, kursi selalu diartikan dengan knowledge. Betul tak? Di dalam UM ada Syafi'i C, Imam Al-Ghazali C, kursi Syafi'i, kursi Ghazali. Betul tak? Kursi itu dikaitkan dengan ilmuwan belaka. Boleh faham? Kata ulama akidah menjawab, tentang ilmu pengetahuan Allah memang ada pun nama Allah Al-Alimu, yang dalamnya kan ada sifat Al-Ilmu.
kita selalu sebut wallahu a'lam, Allah lebih mengetahui ilmu. Apa kena mengenainya kursi dengan ilmu? Bila awak artikan kursi sebagai ilmu, sedangkan Allah sebut wasi'a kursiyuhus samawati wal ard. Kursi Allah meliputi langit dan bumi. Betul tak? Tidakkah itu bermakna ilmu Allah hanya setakat di langit dan di bumi saja? Di luar langit, di luar bumi Allah tak tahu? Dia akan membawa konsekuensi itu. Boleh faham Ustaz? Tak boleh. Kita tak boleh katakan ilmu Allah hanya meliputi langit dan bumi. Tak boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Oleh itu kita wajib yakin kursi Allah. Okey. Kalau kursi Allah diartikan dengan ilmu Allah atau pengetahuan Allah, maka berdasarkan ayat di atas berarti ilmu Allah hanya meliputi langit dan bumi sahaja. Kalau begitu, apakah yang di luar langit dan luar bumi tidak diketahui oleh Allah? Padahal Allah berfirman, tolong ikuti, wa huwa bikulli syai'in alim. Dan dia maha mengetahui segala sesuatu. Ahlus sunnah wal jamaah juga yakin arasy Allah itu wujud dan dia dipikul oleh 8 malaikat. Allah berfirman, wal malaku ala arja'iha wa yahmilu arsya rabbik fauqahum yauma idzin samaniyah. Malaikat-malaikat berada di penjuru-penjuru langit, dan pada hari itu 8 orang malaikat menjunjung arasy Tuhanmu di atas kepala mereka, bukan kepada ya, kepala, di atas kepala mereka. Surah Al-Haqqah atau surah 69 ayat 17. Ahlus Sunnah wal Jamaah membantah dakwaan Mu'tazilah. Kalaulah arasy diartikan dengan kerajaan, apakah pula maknanya kerajaan Allah itu dipikul oleh 8 malaikat? Betul tak? Mengapa pula kerajaan itu dipikul? Nah, ini satu lagi, kecundang lagi mereka. Ahlus Sunnah wal Jamaah yakin kursi dan arasy Allah itu memang wujud. Betul tak? Betul tak? Macam tak betul aja. Kalau jawabnya perlahan, itu maknanya majoriti yang datang ni Mu'tazilah. Hadirin dan hadirat, kursi Allah dan arasy Allah wujud tak? Wujud secara hakiki. Macam mana gambaran? Jangan bayangkan. Tolong WUW 8970. Kalau ada, tolong, ada masalah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ahlus Sunnah wal Jamaah yakin kursi dan arasy Allah itu memang wujud. Adapun tentang hakikatnya hanya Allah saja yang mengetahuinya, dan kita tidak wajib mengetahui. Kita wajib menerima dan meyakininya tanpa perlu membuat pembahasan tentangnya. Kita dilarang memperkatakan tentangnya hanya berdasarkan akal tanpa adanya dalil daripada yang maksum, yang terpelihara daripada kesilapan dan kesalahan, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanpa dalil maksudnya. Tapi kalau ada dalil tentang menyebut arasy Allah, siapa yang memikulnya, apa namanya, setiap
malaikat pengangkat arasy tu besarnya bagaimana, jika ada hujahnya daripada hadis Nabi, boleh percaya tak? Boleh percaya tak? Ustaz buat contoh. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, macam mana perbandingan antara kursi dengan arasy?" Kata Nabi, bila engkau berada di padang Sahara, padang pasir, engkau ambil satu kerikil, batu granit, kau campak di padang pasir Sahara yang tak nampak tepian. Kerikil sebesar ibu jarimu itu, itulah kursi Allah. Sedangkan arasy Sahara yang tak nampak tepian. Nabi ada sebut. Percaya tak kita? Mana lebih luas antara arasy dengan kursi? Kan itu kesimpulannya. Setelah Allah mencipta arasy, kata Nabi, boleh kita lihat di dalam kitab Al-Wabil Ibnu Qayyim, ketika beliau mengulas fadilat 100 zikrullah. Setelah Allah cipta arasy, Allah cipta pula malaikat-malaikat pengangkat arasy yang namanya Hamalatul Arasy. Angkat olehmu, wahai Hamalatul Arasy, akan arasku. Malaikat-malaikat pengangkat arasy menjawab, macam mana kami dapat mengangkat arasy-Mu yang di atasnya terdapat keagungan-Mu? Boleh faham? Allah jawab, untuk itu kamu aku ciptakan. Untuk apa? Untuk mengangkat arasy. Berdasarkan ayat pula, jumlah mereka berapa? 8. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala ajar kepada malaikat-malaikat Hamalatul Arasy, hauqala. Baca olehmu, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya kami, tidak ada kekuatan kami kecuali dengan izin Allah yang Maha Agung. Dengan membaca zikir itu, arasy Allah mampu mereka angkat. Atas dasar itu, seseorang yang mengamalkan hauqala, la haula wala quwata illa billah, Allah akan beri mereka bukan saja kekuatan rohani, tapi juga kekuatan jasmani. Itu sebabnya kata Nabi, hauqala la haula wala quwata illa billah dapat menghilangkan 100 macam penyakit. Dan penyakit yang paling low kelas penyakit, gundah gulana, resah, gelisah, sedih. Banyak baca la haula wala quwata illa billah. Selagi ada dalil dari Nabi, boleh bahas tak? Selagi ada dalil dari Nabi tentang malaikat, tentang arasy, boleh tak kita katakan? Boleh, selagi ada dalil, bukan akal. Ini lebih-lebih lagi kata-kata Nabi, setiap malaikat Hamalatul Arasy dari telinganya ke ujung bahu perlu ditempuh 700 tahun perjalanan baru sampai ke ujungnya. Setiap satu. Tak dapat dibayangkan. Tapi Nabi cakap, kita cakap. Tapi jangan gunakan akal, wahai Mu'tazilah. Betul tak? Itu maksud Ustaz. Selagi dalilnya ada, boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ke-9, bersemayam di atas arasy. Bersemayam di atas arasy. Apa kata Mu'tazilah? Jahmiyah dan Haruriyah menafsirkan firman Allah, Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Allah memerintah atau istaula di atas arasy.
menjadi raja malak dan menjalankan kekuasaannya qahar. Jadi Allah di atas aras sebagai raja, dia memerintah dan berkuasa. Cuma bersemayam diartikan dengan memerintah. Dan mereka juga meyakini bahawa Allah berada semua tempat. Coba lihat. Allah berada di semua tempat. Ini pendapat siapa? Mu'tazilah. Tolong ikuti kata-kata mereka sampai Ustaz sebutkan dalam bahasa Arabnya. Wa anna Allah azza wa jalla fi kulli makan. Maksudnya, dan wa anna sesungguhnya Allah azza wa jalla fi pada kulli semua makan tempat. Allah berada pada semua tempat. Boleh tak dengan kata lain, Allah berada di mana-mana? Dan mereka mengingkari bahawa Allah berada di atas arash, sebagaimana pandangan golongan yang benar ahlul haq, yakni golongan ahlus sunnah wal jamaah. Dan mereka Mu'tazilah meyakini makna istawa yang makna asalnya Allah bersemayam dengan makna kuasa Allah atau kodrat Allah. Nah, kita tengok pula apa pandangan ahlus sunnah wal jamaah. Mereka meyakini segala sifat Allah yang Allah sifati pada dirinya. Allah bersemayam di atas arash. Allah ar-Rahmanu alal arsyistawa. Bersemayam di atas arash. Tuhan yang maha pemurah bersemayam di atas arash. Surat Taha ayat 5. Ahlussunnah wal Jamaah yakin bahawa Allah bersemayam di atas arash karena berita tentangnya dijelaskan sendiri oleh Allah Azza wa Jalla. Mereka tidak wajib mengetahui hakikat arashnya. Boleh faham tak? Percaya tak Allah bersemayam di atas arash? Kita perlu tak mengetahui hakikat arash? Tak perlu. Mereka juga tidak perlu bertanya bagaimana arash Allah. Sungguh banyak hujah Allah Ahlus Sunnah wal Jamaah tentang Allah bersemayam di atas arash dan arash Allah berada di langit. Di antaranya, ada 5 poin yang kalau Ustaz boleh simpulkan. Coba lihat. Setuju kalau Ustaz boleh kita habiskan hari ini juga? Boleh tak? Okey. Terus saja kepada kesimpulan. Muka surat sebelahnya. Sebab dalam kesimpulan ini semuanya diambil daripada 5 poin tadi. Boleh ya? Pertama, Firaun menyuruh wazirnya, menterinya Haman agar membuat bangunan tinggi untuk sampai ke pintu langit, dan tujuannya ialah supaya dia dapat melihat Tuhan Musa. Siapa dia? Firaun. Yang kedua, secara tersirat atau mafhum ayat ini bermakna Firaun pernah dikhabarkan oleh Musa bahawa Tuhannya di langit. Oleh sebab itu dia menyuruh Haman agar membuat bangunan yang tinggi menjulang ke langit, bukan ke perut bumi atau ke dasar laut atau ke mana-mana. Wahai Haman, cuba kamu korek perut bumi, aku nak tengok Tuhan Musa. Cuba kamu terok ke dasar laut, cuba kamu cari ke mana-mana Tuhan itu. Tapi Firaun beri arahan pada Haman, buatlah bangunan tinggi ke langit. Firaun membantah Musa dan menuduh bahawa Musa telah berdusta dengan mendakwa kononnya Tuhan di langit. Dan Allah SWT menyatakan bahawa pandangan Firaun itu pandangan yang buruk karena ia tidak percaya Tuhan itu di langit. Yang keempat, tidak percaya bahawa Tuhan itu di langit hanya akan membawa kerugian belaka. Natijahnya, jika seseorang tidak percaya Tuhan di langit, nyatalah ia seorang yang berfahaman Mu'tazilah, bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan lebih berbahaya lagi dari itu, kata ulama akidah, keyakinan tersebut, tidak percaya Allah di langit, adalah warisan keyakinan Firaun. Setuju atau tak setuju,
Ustaz hanya ingin nyatakan pandangan ulama akidah Ahlus Sunnah. Tentu kita tak setuju dengan keyakinan Firaun. Oleh sebab itu, jangan ada hendaknya keyakinan Firaun pada diri kita. Nah, yang terakhir ke-10. Azab kubur tidak wujud. Ini pada tahun 2008 dulu, Malaysia pernah dikejutkan dengan tulisan dalam majalah Al-Islam oleh Astora Jabat. Tidak ada azab kubur. Pernah dengar? Bulan November 2008. Ustaz sampai hafal. Karena serius sangat waktu itu. Mu'tazilah. Mereka tidak percaya adanya azab kubur. Menurut mereka azab kubur itu tidak masuk akal. Nah, tidak logik lagi. Ahlus Sunnah wal Jamaah pula berpendapat meyakini segala perkhabaran yang datang dari Allah dan Rasul-Nya. Dan di antara perkhabaran tersebut ialah tentang adanya siksaan kubur. Sungguh banyak firman Allah dan hadis Rasul-Nya yang menguatkan keyakinan tersebut. Antaranya, tolong ikuti, sanu'adzibuhum marratain thumma yuradduna ila azabin azim. Nanti mereka, orang-orang munafik, akan kami siksa 2 kali. Kemudian mereka akan dikembalikan kepada azab yang besar. Imam Qatadah berkata, maksud kami siksa 2 kali ialah azab di dunia dan azab di kubur. Baru kemudiannya mereka dikembalikan pada kami untuk masuk satu lagi pula. Apa dia? Neraka. Itu yang ketiga. An-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumus sa'ah adkhilu ala fir'aun asyaddal azab. Pada mereka dinampakkan neraka pada pagi dan petang, dan pada hari terjadinya kiamat dikatakan kepada malaikat, masukkanlah Fir'aun dan kaumnya ke dalam azab yang sangat keras. Confirm tak Fir'aun yang menentang Musa itu tempatnya neraka? Setuju tak dengan akidah Fir'aun? Setuju tak? Kalau setuju, maknanya mau masuk sama-sama Firaun lah tu. Di antara akidah Firaun apa tadi? Tidak percaya Tuhan di langit. Setuju tak kalau Ustaz katakan banyak orang anggap itu bukan perkara penting? Setuju tak kalau Ustaz katakan banyak para, bukan orang awam, para ustaz pun beranggapan itu bukan perkara penting sangat? Betul tak? Di mana-mana menyebut Tuhan di mana-mana, jangan kata Tuhan di langit. Padahal tak percaya Tuhan di langit itu akidah Firaun. Firaun pula Quran kata confirm masuk neraka. Macam mana orang macam itu jadi ikutan? Allahu Akbar. Kita pun tak tahu macam mana lagi nak menjelaskan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Imam Ibnu Katsir berkata, golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah menjadikan ayat ini sebagai dalil akan adanya azab kubur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, ta'awwadzu billah min azabil qabri. Mohonlah perlindungan kepada Allah daripada azab kubur. Hadis riwayat Muslim. Sahih tak? Kalau Nabi minta agar dilindungi dari azab kubur, maknanya azab kubur wujud tak?
Sebab Nabi tidak akan minta agar dilindungi dari sesuatu yang tidak wujud. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Aku berlindung kepada Allah dari syaitan yang direjam. Maknanya syaitan itu wujud tak? Wujud. Walaupun kita tak pernah tengok. Oleh sebab itu, kalau Nabi suruh minta lindunglah kepada Allah dari azab kubur, maknanya azab kubur adalah wujud. Dapat Ustaz detailkan lagi ayat Al-Mu'min 40-46. Kerana baru minggu lepas Ustaz, kami berbincang dengan golongan anti hadis. Okey. Sebab anti hadis benda satu dia tolak hadis lah, memang dia tak terima satu hadis pun. Okey. Jadi bila ayat ini kita katakan inilah ayat yang membuktikan adanya siksa kubur. Okey. Kita untuk Firaun. Ayat ini khusus untuk Firaun. Masya-Allah. Jadi boleh tak detailkan bagaimana ayat ini menerangkan yang ia ini sebagai bukti siksa kubur secara detail. Rincian ayat. Hadirin dan hadirat, pengajaran yang ada dalam Quran khas untuk orang yang Allah sebut dalam ayat itu saja ke atau am? Ustaz buat contoh. Ketika Nabi bawa penghuni atau penduduk Mekah ke Bukit Bathak. Bukit Bathak ini bukit yang dekat dengan Mekah. Nabi naik atas bukit, penduduk Mekah di bawah. Kata Nabi, percaya tak kamu sekalian wahai penduduk Mekah, kalau aku katakan di balik bukit ini tentera Rom sedang mara untuk merangi kamu? Percaya wahai Muhammad sebab engkau tak pernah bohong. Lalu kata Nabi, percaya tak kamu kalau aku katakan sembahlah Allah yang Maha Esa, jangan sembah berhala-berhala? Semuanya senyap, diam. Dalam keheningan dan kesunyian itu, tiba-tiba muncul suara kuat dan lantang, tabballaka ya Muhammad alihadza jama'tana. Celaka kamu wahai Muhammad, apakah untuk mengatakan kata-kata itu kami engkau himpunkan di sini? Yang cakap ni siapa? Abu Lahab, uncle-nya Rasul. Sempena itulah turun malaikat atas arahan Allah bawa tabbat yada Abi Lahab. Yang celaka itu Abu Lahab, bukan engkau hai Muhammad. Dalam surat Tabat ini ada tak disebut bahawa Abu Lahab mendapat sokongan padu dari isterinya? Wa mra'atuhu hammalatal hatab. Isterinya pula tukang fitnah. Bekerja sama. Fi jidiha hablum mim masad. Dan di akhirat nanti Ummu Jumail, isteri Abu Lahab, karena cantiknya dipanggil Ummu Jumail. Jumail cantik. Abu Lahab pula bergetah. Abu Lahab maknanya bernyala-nyala. Maknanya dia handsome. Tapi kehandsomannya itu rosak. Karena matanya juling. Matanya juling. Dan dia pakai tocang. Macam Jet Li. Ustaz tahu juga. Ikut perkembangan, ya, ikut perkembangan saja. Saya selana ranza talahab, kami akan lempar Abu Lahab dalam api yang bernyala-nyala. Abu Lahab pula nama asalnya Abdul Uzza. Hamba berhala yang bernama Uzza. Lihat tu, nama tak elok dia akan jadi macam itu. Beza tak dengan Abdullah? Allahu Akbar. Abdullah banyak juga yang tak elok. Ketua munafik Madinah Abdullah juga. Pengasas ajaran Syiah Abdullah juga. Hadirin dan hadirat, yang Ustaz ingin tanya, turunnya surat Tabat khas untuk Abu Lahab saja dan isterinya atau am? Okey, kalau ayat ini menyebut akan dikatakan kepada Firaun, wahai malaikat, kata Allah arahkan pada malaikat,
masukkanlah hai malaikat Firaun ke dalam api yang bernyala-nyala. Ada kaitan tak Firaun itu dimasukkan dengan keyakinannya Allah di mana-mana? Betul tak? Itu jawaban kita untuk golongan yang mengatakan Allah di mana-mana. Adapun jawaban untuk golongan anti hadis, ayat itu khas untuk, maknanya mereka tak faham kaedah ilmu tafsir. Kaedah ilmu tafsir menyebut, tolong ikuti, al-ibrah bi umumil alfaz la bi khususil asbab. Segala pengajaran Al-Quran seumum lafaznya, ia bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Boleh faham ya? Itu yang Ustaz termampu. Hadirin dan hadirat, kita teruskan. Rasul sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, tolong ikuti, laula alla tadafanu la sa'altu Allah azza wa jalla an yusmi'akum min adzabil qabri ma asma'ani. Andai kata kamu sekalian tidak dikuburkan masing-masing, niscaya aku memohon pada Allah azza wa jalla agar Allah dia memperdengarkan kepada kamu sekalian betapa dahsyatnya azab kubur sebagaimana kepadaku pernah diperdengarkan Allah. Nabi Muhammad pernah tak diperdengarkan azab dalam kubur? Sampai beliau dekatkan telinganya. Hadis riwayat Muslim, Ahmad dan An-Nasa'i. Dan kata Nabi, doalah kepada Allah 4 perkara habis tahiyat akhir sebelum kamu salam. Masih ingat? Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri. Tolong ikuti. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa adzabin nar wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udzubika min fitnatil masih ad-dajjal. Ya Allah, kami mohon perlindungan-Mu daripada azab kubur dan azab neraka, dan dari fitnah hidup dan fitnah mati, dan kami juga mohon dilindungi dari fitnah dajjal akhir zaman. Sama tak fitnah, maaf, azab kubur dengan azab neraka? Sama atau tidak? Tidak. Azab neraka barulah dialami setelah berhisab, setelah kiamat. Betul tak? Dan azab kubur di alam kubur sebelum kiamat. Menunjukkan azab kubur wujud tak? Hadis sahih. Ahlus sunnah wal jamaah sungguh percaya bahawa azab kubur atau azab barzakh, setiap orang yang mati lalu ia termasuk orang yang berhak disiksa, maka ia akan menemui siksaannya, apakah jenazahnya itu dikuburkan atau tidak dikuburkan, atau dimakam, atau dimakan binatang buas, atau dimakan oleh binatang buas, atau menjadi abu karena hangus terbakar, atau tenggelam di laut. Siksa tersebut akan sampai juga pada rohnya dan badannya sebagaimana keadaan ia dikuburkan. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. InsyaAllah pelajaran berikutnya kita akan membahas bab Murji'ah. Jadi dengan pelajaran hari ini tamatlah pembahasan tentang Mu'tazilah. Hadirin dan hadirat, kalau Ustaz boleh tanya, Mu'tazilah wujud tak hari ini? Perlu atau tidak kita belajar mazhab-mazhab akidah selain Ahlus Sunnah? Apa perlunya? Untuk menjauhinya, karena hari ini mereka tidak gunakan nama lama lagi. Macam kalau dikatakan golongan anti hadis,
mereka banyak gunakan akal. Mu'tazilah lah tu. Kalau Islam liberal, pernah dengar? Yang tak mau gunakan hadis Nabi. Islam Mu'tazilah lah tu. Boleh faham? Jadi dengan kita belajar, kita dapat tahu. Oh, sungguh tepat kalau Allah katakan Quran kegunaannya adalah furqan. Apa makna furqan? Mampu membezakan mana yang hak dan mana yang batil. Ustaz, apa hukumnya kita melawat kubur sambil membaca surat Yasin dan tahlil di kawasan perkuburan? Ustaz layan saja, walaupun sudah selalu sangat. Maklumlah, kita kan selalu kedatangan student baru. Okey. Wa ammasa ila fala tanhar. Terhadap orang yang bertanya, jangan kamu hardik. Banyak guru-guru tua tak faham ayat ini. Pantang orang tanya, dimarahi, bercanggah dengan ayat ini. Padahal ayat itu selalu dibaca dalam Ad-Duha. As-Sa'il, walaupun diterjemahkan di situ, yang meminta-minta. Ustaz kan pernah sebut, Sa'ala yas'alu su'alun, soal itu adalah to ask. Dalam English, to ask, boleh tak yang kita minta itu money? Boleh tak minta itu sesuatu untuk dimakan? Boleh tak minta sesuatu untuk diminum? Semuanya to ask. Bahasa Arabnya soal. Cuma dalam bahasa kita, bila soal itu selalu kepada knowledge saja. Padahal dia termasuk minta apa saja yang dia hajat. Hadirin dan hadirat, bila kita berbalik kepada sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita disuruh atau tidak ziarah kubur? Lengkapnya macam ini. Tolong ikuti. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur wal an fazuruha fa innaha tuzakkirukumul maut. Dulu aku larang kamu ziarah kubur, tapi sekarang silakan ziarah kubur, karena ziarah kubur mengingatkan kamu kepada kematian. Ziarah kubur mengingatkan kamu kepada mati. Mengapa ada kata-kata dulu aku larang kamu ziarah kubur? Karena pada masa itu sahabat yang baru memeluk Islam, yang sebelum memeluk Islam memang kuburiun. Faham istilah kuburiun? Yang terlalu mengagung-agungkan kubur. Habib Noh, Wali Songo, wali kubur-kubur keramat di Pulau Besar, minta-minta, itu kuburiun. Kuburiun sangat banyak di India sampai hari ini. Itu sebabnya mana-mana kubur dibuat besar-besar, didatangi, dibayar nazar. Itu kuburiun. Karena sahabat Nabi yang baru memeluk Islam dulu backgroundnya kuburiun, Nabi bimbang bila mereka dibenarkan ziarah kubur, ingat amalan lama. Lalu Nabi larang tak? Tapi setelah Nabi bina akidah mereka bahawa tak boleh kita minta pada kubur, tidak boleh bernazar pada kubur, lalu Nabi suruh. Lalu Nabi sebut motif ziarah kubur untuk mengingatkan kita kepada okey. Ketika ziarah kubur, yang datang dari Nabi supaya doa. Kata Nabi, bila kamu mengkebumikan jenazah, setelah dikebumikan jangan langsung balik. Berhenti sejenak. Sekira-kira kamu menyembelih onta, lalu dikuliti, dicencang-cencang, dibagi pada fakir miskin. Nabi tidak sebut setengah jam, Nabi tidak sebut 20 minit, tapi sekira-kira masa itu.
Dan Nabi gambarkan atau sahabat gambarkan ketika mereka berada di atas kubur, mereka berdiri dengan tegak, sehingga andai kata ada burung yang lalu, burung akan hinggap, sebab burung akan anggap itu tunggul. Oleh sebab itu, boleh lari tak burung kalau tahlilnya la ilaha illallah, la ilaha illallah? Boleh lari tak? Syekh Nasaruddin Albani menyebut secara tersirat, la taj'alu buyutakum qubura innal baita tuqra'u fihi suratul baqarah la yadkhulu syaitan. Jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan. Rumah yang dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Kata beliau secara tersirat, tempat baca Quran adalah rumah yang paling baik, bukan di kuburan. Karena Nabi melarang menjadikan rumah bagaikan kuburan, lalu menyuruh baca Quran dalam rumah, bermakna kuburan bukan tempat baca Quran. Secara tersirat. Secara tersirat. Kita barangkali tak mampu nak cari itu, tapi pakar hadis ini dia ada satu kelebihan. Dia dapat melihat secara tersurat. Jadi ringkasnya, kita ziarah kubur, ziarahlah. Di atas kuburan kita berdoa supaya masukkan dia dalam syurga, hindarkan jenazah tersebut dari azab kubur dan azab neraka, agar Allah jadikan kuburannya bagi taman-taman syurga, jangan jadikan kawah-kawah neraka, yang macam-macam begitu. Ustaz kira itu dapat Ustaz jawab. Ayat tadi surah Al-Ghafir, Al-Ghafir 46. 46. Bukan Al-Baqarah dalam Tulisan Ustaz Mukmin. ayat yang jadi ada tadi Al-Ghafir, surah Al-Ghafir. Fadullah kata surat itu bukan surat Mukmin tapi Al-Ghafir. Untuk pengetahuan, Al-Ghafir dengan Mukmin nama yang sama. Apa dia? Okey, Ustaz ada bukunya surat untuk doa kan? Okey. Surat Mukmin nama lainnya surat Ghafir. Jadi sama, tak ada masalah. Ustaz, ya, ini jemaah kita yang minta tolong doakan. Puan Hajah Zaitun binti Zainal, salah seorang jemaah pengajian Ustaz Abdullah, sedang terlantar dalam keadaan tidak sadarkan diri di ward ICU Hospital Ampang. Minta Ustaz dan para hadirin mendoakan agar Allah memberi kesembuhan penyakit yang sedang dialami oleh ibu saya. Jangkitan kuman dalam darah. Kita doa bersama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ulia wa a'malina salihah min qira'atina al-ayatil qur'aniyah wa hudurina fi hadzal majlisil mubarak an tunazzila alaina ar-rahmah wal barakah wal maghfirah wa shifaa'i an kulli da' anna jami'an wa an Hajjah Zaitun binti Zainal khasatan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Adhibil ba'sa rabban nas ishfi anta syafi la shifaa illa shifauk shifaun la yughadiru saqama. Ya Allah, ya Tuhan kami bertawassul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi.
Kami juga bertawassul kepadamu melalui amal-amal saleh yang telah kami lakukan, seperti bacaan kami ayat-ayat Qur'aniyah dan kehadiran kami dalam majlis yang penuh berkat ini. Kami juga bertawassul kepadamu ya Allah melalui nama-namamu yang kau simpan di dalam khazanah ilmu ghaib yang ada di sisimu. Kiranya engkau sembuhkanlah penyakit kami dan penyakit saudara-saudara kami yang tidak hadir, khasnya penyakit Hajjah Zaitun binti Ismail yang berada di ICU Hospital Ampang dalam keadaan tidak sedarkan diri karena jangkitan kuman dalam darah. Sembuhkanlah penyakit kami dan penyakitnya ya Allah, sebab tidak ada kuasa yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau. Kesembuhan yang tidak meninggalkan rasa cacat dan rasa sakit birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Ya Allah, tidak ada kemudahan kecuali apabila Engkau jadikan ia menjadi mudah, dan Engkaulah yang menjadikan kesulitan yang jika Engkau berkehendak kesulitan akan menjadi kemudahan. Oleh sebab itu permudahkanlah ya Allah untuk kami. Permudahkanlah ya Allah untuk Hajjah Zaitun binti Zainal. Sembuhkanlah penyakit kami dan penyakitnya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Minggu hadapan ada kelas ke? Cuti ke? Cuti panjang ke? Tak, Ustaz tak ada maklumat. Setahu Ustaz, 1 hari bulan Friday. Tak cuti panjang ke? Ha? Sebutlah, jangan malu-malu. Okeylah, kita cuti ya. Supaya selesa pergi, jangan laju-laju bila balik kampung. Nanti tak jumpa pula. Okey, berapa hari bulan tu kak? 3 hari bulan kita cuti. Kita masuk 1 lagi. 10 insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.